800 meter lelaki 18 tahun akhir. Lorong 1 J643 Onesimus George SMK2. Lorong 2 H561 Resulul Raman SMK Keningau. Lorong 3 K754 Amistahuddin bin Abdul Kadir SMK Su. Lorong 4 E323 Fabio Negeri Wong SMK. Lorong 5 L804 Helsekri Henki Alvirus SMK Om Sanat 2. Lorong 6 L803 Britsen Jackson Lazarus SMK Gun Sanat 2. Lorong 7 F404 Edwin Arisus College Vocational. Lorong 8 H571 Salvisa Anggail SMK Keningau. Untuk makluman, rekod kejohanan dipegang Awang Syahwan Awang Ahmad SMK Keningau 2 pada tahun 2008 dengan catatan masa 2 minit 0.05 saat. Sama-sama kita saksikan acara bilangan 125 800 meter lelaki 18 tahun akhir. Keputusan rasmi untuk acara bilangan 122 800 meter perempuan 15 tahun peringkat akhir.